Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini. Sebagaimana yang tadi maklumkan tadi, kita hanya ada lagi 3 kali termasuk hari ini. Dan saya ingin mulai hari ini hingga akhir kelas kita nanti nak cakap kenangan puasa. Ya, mengingatkan saudara-saudara berhubung dengan apa hukum makan puasa. Berdasarkan kitab kita. Jadi kita ulang balik buku Jawi 191. 191, buku Rumi 166. Itu saya tak tahu edisi berapa. Kalau edisi baru mungkin berubah sikit. Yang Rumi ni. Rumi. Rumi ya. Ada 166, ada 173. Ya. Perihal puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahuilah wahai saudara-saudaraku kaum muslimin, moga-moga Allah menurunkan kami dan kamu ke jalan yang mudah dan menjauhkan kami sekalian dari jalan yang sukar, serta mengampunkan kita sekalian di akhirat juga di dunia. Amin. Bahwasanya bulan Ramadan itu adalah suatu bulan yang tinggi derajat dan besar martabatnya di sisi Allah dan Rasulnya, dan dia juga menjadi penghulu segala bulan. Pada bulan itulah Allah telah memfardukan puasa ke atas kaum muslimin dan dicatatkan sebagai wajib yang tidak boleh ditinggalkan. Jadi saya akan baca. Mana yang saya perlu jelaskan atau tambah, saya tambah. Tak ada, kita jalan sekali lalu jelas ya, untuk peringatan. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat 183 surah Al-Baqarah. Inilah cerita berkenaan dengan puasa, dan ada beberapa ayat selepas ini yang berhubung kait dengan amalan puasa kita. Dalam ayat ini Allah Ta'ala menerangkan bahawa puasa ini bukan suatu syariat baru pada Nabi Muhammad, tetapi orang dulu juga ada puasa. Setiap Nabi dan Rasul ada membawa syariat puasa. Cuma mungkin perbezaannya bilangan hari dan sebagainya, hukum-hukum yang furuk dan detail ya. Jadi hukum yang lengkap itu yang dibawa oleh syariat Nabi Muhammad SAW. Jadi di sini di akhirnya Allah Ta'ala dalam ayat ini mengatakan la'allakum tattaqun. Semoga kamu bertakwa. Yani kalau kamu boleh berpuasa, mana kamu boleh menahan diri, menahan nafsu. Sebab segala maksiat yang dibuat oleh manusia adalah atas dorongan nafsu. Jadi manusia yang dapat kawal nafsu, insya-Allah dia selamat. Jadi puasa satu daripada latihan mengawal nafsu. Nafsu makan, kemudian nafsu amarah, nafsu macam-macam lagi. Ya. Jadi kita ini manusia memang ada nafsu. Tapi jangan lupa, kita ada akal, ada fikiran, ada ilmu, ada iman. Ini semua senjata kita. Kalaulah iman kita, akal kita, fikiran kita semua dikalahkan oleh nafsu, ini maknanya kita tak ada perjuangan. Hidup ini mesti berjuang. Dan kita ada bincangkan kita sekarang dalam bab perjuangan ya, perjuangan yang besar sekali, perjuangan melawan hawa nafsu. Jadi ini puasa latihan. Ya. Kerana kebanyakan maksiat daripada nafsu. Sebab itu Nabi SAW pernah bersabda, yang maksudnya beri jaminan pada saya, kamu boleh tahan anggota yang di antara 2 rahang kamu dan anggota yang di antara 2 kelengkang kamu. Kamu beri jaminan. Kalau itu kamu boleh jamin, kamu boleh tahan, boleh kawal, aku jamin kamu masuk surga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adman lakumul jannah. 2 rahang ni apa? Lidah. Dan juga makanan-makanan mulutnya. Yang pertama, lidah tu bercakap macam-macam perkara yang bukan Rasul bawa pada maksiat dan dosa. Antara 2 kelengkang kita tahu.
Itu keinginan nafsu syahwat kita yang kita tak kira kerana, na'udzubillah. Jadi Nabi kata, kalau kamu boleh jamin itu, aku jamin masuk syurga. Jadi puasa inilah tawalannya. Oleh sebab itu Allah Ta'ala kata, kalau kamu berpuasa, semoga kamu dapat bertakwa kepada Allah. Ya, kamu dapat mengekang hawa nafsu kamu. Kalau dalam bulan yang lain, kamu hanya disuruh menahan daripada yang haram, ya, yang halal boleh. Cuma dalam bulan Ramadan saja perkara yang halal itu dilarang kamu sekejap pada waktu siang, malamnya boleh. Itu latihan. Jadi kita ni mesti berjuang lah. Kita ingat, ya, kita gunakan iman kita, amal kita, ilmu kita, fikiran kita, akal kita, semua untuk melawan nafsu kita. Dalam bulan Ramadan juga Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab sucinya Al-Quran dan dipilih di antara malamnya suatu malam Lailatul Qadar, yang mana ia adalah lebih utama dari 1000 bulan. 1000 bulan ialah kira-kira 83 tahun. Ini satu kurniaan Allah Ta'ala pada bulan Ramadan. Kalau dapat bersua dengan Lailatul Qadar, amalan kita pada satu malam itu dituliskan bersamaan dengan amalan 83 tahun. Padahal kalau umur kita 83 tahun pun tidak sampai kita beramal amalan 83 tahun. Berapa tahun saja kita beramal di total. Tapi dengan satu malam Ramadan, dan bukan sekali dalam hidup kita. Berapa Ramadan kita temui? Berapa Lailatul Qadar kita dapat? Alhamdulillah, berganda-ganda lah amal. Oleh sebab itu dikatakan umat Nabi Muhammad ni umat yang berkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Umur mereka tidak panjang, tetapi amal mereka berganda. Sedangkan umat-umat yang terdahulu umur mereka panjang, tapi amalan mereka tidak banyak. Di samping umur mereka yang panjang itu. Ya, ada juga yang mengatakan apa sebab diturunkan surah Al-Qadar ini. Kalau disebut di situ, khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Malam yang berkelebihan itu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Dikatakan ada di antara orang-orang Yahudi yang ada di Madinah pada zaman Nabi SAW itu bercakap-cakap dengan sahabat Nabi. Kami punya orang dulu umur panjang-panjang dan dapat beramal banyak, berjuang pun banyak, pahala mereka tu banyak. Kamu ni umur pendek saja, sebab umur umat Nabi Muhammad antara 60 dengan 70. Ya, kalau lebih dari itu dah advance dah, bonus. Ya, itu umur umat Nabi Muhammad SAW antara 60 dan 70. Jadi macam mana mereka boleh beramal banyak? Kemudian mereka berikan contoh satu orang daripada Nabi mereka yang bernama Syam'un, yang umurnya panjang dan siang malam berjuang fisabilillah, tak pernah renggang senjata tu dari dia untuk menegakkan kalimah Allah. Ini cerita Bani Israel. Maka sahabat-sahabat Nabi itu rasa macam gusar lah, ya, kita nak dapat peluang macam ni macam mana? Sebab mereka itu sangat-sangat mementingkan soal akhirat dan sangat-sangat menghargai pahala. Bukan macam kita yang mutakhir ni, kalau cerita pahala tu kurang, cerita duit cepat kita. Kita lebih mementingkan dunia dari akhirat. Kalau apa yang kita kata ini pahalanya besar, kurang sikit. Tapi ini ada ganjaran wang ni, itu kuat. Oleh sebab itu sekarang ni campur adukkan amalan cari pahala dengan amalan cari duit. Ya, ada hadiah, ada itu, ada ini semua sekali. Ya, kau buat ini dapat hadiah, dapat hadiah. Hadiah dunia ni apalah, hadiah akhirat itu pahala. Jadi sahabat-sahabat Nabi itu sangat-sangat mempersoalkan tentang pahala. Macam mana kita nak dapat? Jadi mereka rasa kesal lah, mereka tak dapat umur yang panjang macam orang dulu itu untuk beramal. Ya, jadi kita boleh minta umur panjang, tapi biar amal saleh. Kalau umur panjang amal tak saleh, ini menyusahkan saja ni. Ya, menyusahkan orang dunia, menyusahkan kita di akhirat nanti. Kalau amal tak saleh, kalau umur panjang amal saleh. Ya,
Soal umur ni itulah soal urusan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang syukur kita kepada Allah Ta'ala. Keputusan Allah, bukan keputusan kamu. Nak tanya semua ni pasal umur ni semua banyak cerita. Macam kau nak berapa, banyak nak list. Macam-macam orang. Semua nak panjang umur. Tapi amal tu kan. Jadi mereka rasa besarlah. Maka Allah Ta'ala turunkan Lailatul Qadar. Kami beri kamu Lailatul Qadar. Tiap-tiap tahun kamu dapat kredit 83 tahun masuk dalam kira-kira kamu. Tiap-tiap tahun dapat Lailatul Qadar 83. Kalau dapat dalam hidup kita dapat 30 Lailatul Qadar ke 40 ke dapat apa? Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Lebih dari umur dia orang. Lebih, jauh lebih. Jauh lebih. Ini kredit, kasih kredit, hadiah Allah. Macamlah kamu simpan duit dalam POSB, sekali menang tu nombor tu masuk 1 million. Wah, ini berapa banyak? Tiap tahun menang. Wah, ini jadi milioner. Ini pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita hendaklah tekankan soal pahala. Jangan lain. Apa pun minta pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Cuba anda renungkan kiraan itu dan sematkan dalam pikiran, malam apakah itu yang dipandang oleh Allah SWT lebih baik dan lebih utama dari masa yang begitu panjang sekali, ya. Firman Allah Subhanahu wa taala, Syahr Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Artinya, di dalam bulan Ramadan itulah diturunkan Al-Quran yang menjadi petunjuk bagi manusia dan keterangan-keterangan dari petunjuk itu dan membezakan antara kebenaran dan kesesatan. Al-Quran ini satu nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia, dan lebih nikmat lagi orang yang menerimanya, dan lebih nikmat lagi orang yang mengamalkannya. Ya, Al-Quran Allah Taala beri, ya. Ini diturunkan pada bulan Ramadan. Ini menunjukkan kelebihan bulan Ramadan berdamping dengan Al-Quran. Bulan Al-Quran, Ramadan, bulan Al-Quran. Dalam hadis nanti akan datang, tak apa saya sebutkan dulu. Di akhirat nanti ini dua perkara akan memberi syafaat, akan meminta kepada Allah supaya orang yang mengamalkannya atau orang yang terlibat itu disyafaatkan. Ramadan dan Quran. Nanti di akhirat bulan Ramadan akan minta kepada Allah, ya Allah, ini orangnya yang tiap-tiap Ramadan dia puasa, dia menahan diri dia, izinkanlah aku mintakan syafaat untuk dia. Allah Ta'ala kata, aku izinkan, ya Allah, syafaatkanlah dia, rahmatilah dia. Kemudian Al-Quran pula berkata, ya Allah, inilah orang yang mengamalkan Al-Quran dalam Ramadan, bangun malam membaca Al-Quran, siang membaca Al-Quran, izinkanlah aku mintakan syafaat kepadamu untuk dia. Jadi dua perkara ini akan mintakan syafaat untuk orang yang beramal dalam Ramadan, puasa dan Quran. Saudara sekalian, kadang-kadang orang ini bila nak memulakan amal itu memang berat. Ada orang merasakan nak baca Quran ini berat, padahal amalan itu dengan latihan. Kalau biasa sudah buat itu, insya-Allah senanglah, ya, senang. Walaupun kita tak boleh buat banyak-banyak macam orang-orang yang sudah sangat-sangat biasa dengan Quran, kita buat ala kadar yang terlampau oleh kita. Ya, oleh sebab itu Allah Ta'ala memberi ganjaran. Dalam sebuah hadis disebutkan, orang yang membaca Quran itu, apa kita kata, ya, dengan cara tak lancar lah, ya, terhenti-henti dia, atau lama nak sambung tu apa semua, nak simak tu. Kalau orang baca Yasin dalam 7-8 minit, dia baca sampai setengah jam atau 1 jam, susah. Orang yang baca Quran ni dengan susah payah, dia dapat 2 pahala. 1 pahala kerana ingin membaca ni, dan 1 pahala susah payah pun dia baca juga. Itu dia. Dia lawan, dia tahan, dia tak kenal, sudahlah aku tak lancar, aku tak baca. Dia tak, dia stop baca. Terus dapat 2 pahala. Dan orang yang membaca Quran dengan lancar, dia sama derajat dengan kutipan malaikat, ya. Safaratul kiram.
malaikat yang bawa wahyu kepada Allah, kepada para nabi dan rasul. Ya, itu dia punya darjat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara sekalian, lazimi Al-Quran, dampingi Al-Quran, bukan saja dalam bulan Ramadan. Tiap-tiap hari mesti ada amalan Al-Quran. Al-Quran syifa'un wa rahmah, penawar dan rahmat. Wa nunazzilu Al-Quran ma huwa syifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kami turunkan Al-Quran, kata Allah Ta'ala, ada yang menjadi rahmat dan penawar bagi orang mukminin, zahir dan batin. Ini obat kita dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun satu hari satu muka, jadikan amalan. Adakan waktu. Macam sekarang orang kalau dengar ada pil yang boleh kuatkan badan ke pil obat itu, pil obat ni, dia beli, dia makan. Satu biji pun dia makan. Ini Quran. Sebab yang memberi sihat siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ini kepercayaan kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Malahan orang kafir juga yang ada agama tu dia cukup percaya. Ya. Saya dengan doktor yang berdah saya tu, saya bercakap dengan dia, macam mana ini saya punya kesihatan. Dia tak jawab, dia tunjuk atas. Dia tunjuk atas. Kita tak ada kuasa. Bagaimana? Dia percaya. Dia tunjuk tangan dia ke atas. Dan kita ni orang Islam setengahnya tak percaya. Ya? Obat tu obat. Ini zahir. Tapi yang lain semua daripada Allah. Dan Allah Ta'ala kata, nazzalul Quran ma huwa syifaa'un rahmatun lil mu'minin. Al-Quran menjadi penawar dan obat bagi orang yang beriman. Lazimi. Ini hadiah Allah Ta'ala pada kita saudara-saudara. Quran ni kita dapat ni, orang lain, agama lain ataupun ahli kitab yang lain, kitab mereka dah hilang, dah tak ada lagi. Kita ni nikmat sampai sekarang ada. Satu hari satu muka pun bacalah. Kalau boleh lebih-lebihlah. Jangan renggang dari Al-Quran. Tiap-tiap hari atur. Sama ada lepas maghrib. Yang berat nak baca, buat kumpulan ke apa ke, bacalah sama-sama, tolong-tolong, ya. Atau hadiri kursus-kursus Al-Quran secara kecil untuk memahirkan. Yang belum tahu mesti tahu. Mesti tahu. Tak boleh ada orang Islam yang tak tahu baca Quran. Wah, ini persoalan besar. Kitabullah. Kita akan ditanya di akhirat. Kau boleh belajar bahasa Perancis, belajar bahasa Jepun, belajar macam-macam, Quran tak tahu baca. Ini apa cerita? Dan tak susah. Sama ada mau atau tak mau. Tapi itulah, kepercayaan tak ada. Keyakinan tak ada. Ini penawar Allah Ta'ala beri kepada kita. Inilah masalah umat Islam terakhir ni. Banyak perkara-perkara yang mudah, yang senang, yang menjadi keuntungan besar bagi kita, ditinggalkan, diabaikan. Lazimi Al-Quran. InsyaAllah rumah yang selalu dibacakan Al-Quran, dibacakan zikir dan sebagainya, tidak diganggu oleh gangguan-gangguan zahir dan batin. Ya tak? Macam gangguan setengahnya kan baca Quran. Rumah yang dibacakan pada surah Al-Baqarah tak akan dihampiri oleh syaitan, kata Nabi SAW. Berkat. Kita tengok, sudah kita nampak ni, guru-guru Al-Quran, orang yang selalu membaca Quran, berkat hidupnya. Ini yang saya sudah lihat. Semuanya berkat Al-Quran. Nampak? Allah Ta'ala berikan. Baca Al-Quran. Oleh sebab itu Nabi SAW kata, jangan jadikan rumah kamu kubur. Jangan jadikan rumah kamu kubur. Kubur tu yang tak ada orang baca, setahun kali orang datang baca. Jangan. Oleh sebab itu sembahyang-sembahyang sunat seberapa boleh digalakkan di mana? Di rumah. Fardu di masjid jemaah. Kalau kita tinggal dekat sini lah, misalnya rumah kita sebelah, fardu di sini. Sunat di rumah. Jangan sampai rumah kita tu tak ada sembahyang, tak ada zikir, tak ada.
petunjuk bagi manusia dan keterangan dan petunjuk itu dan yang membezakan antara kebenaran dan kesesatan. Kemudian Allah Ta'ala firman, Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi syahr. Artinya sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Tahukah anda apa dia malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadar itu lebih utama dari 1000 bulan. Ya. Saudara sekalian, ada juga orang yang mengatakan ini Quran bukan untuk dibaca saja, atau bukan dibaca, diamalkan, dipraktiskan, didaulatkan hukum-hukumnya, diamalkan, ditegakkan semua. Itu satu perkara. Tapi membacanya ibadah satu perkara. Orang yang tak tahu makna dapat pahala membaca Al-Quran. Itu sudah muktamad di sisi ulama. Walaupun tak tahu makna, dengan syarat. Syarat satu, makhraj hurufnya betul, ada tajwidnya. Belajarilah, bukan tajwid, bukan mesti mempelajari tajwid sampai saudara-saudara jadi sebagai qari'ah. Tidak. Tajwid maknanya saudara menyebut huruf-huruf itu betul. Kalau ha disebut ha bukan ha, kalau ain disebut ain bukan ain. Kalau dad, sad, ini semua huruf-huruf yang tebal. Tipis ini dia pelajari dan diamalkan. Itu tajwidnya itu. Tajwid yang paling asas, paling basic. Mengamalkan Al-Quran sampai dikatakan orang yang tak tahu baca Quran, kalau boleh buka sajalah huruf Quran, tengok saja. Kalau takdir kan kita tahu baca, dah tak boleh belajar lagi lah. Tengok sajalah, dia berkat ni. Ini rahsia Allah SWT beri kepada kita ini. Ya orang Islam tak sadar di nikmat yang ada pada kita ni. Quran ni nikmat besar ni. Tapi banyak umat tinggalkan, berlapuk kat rumah, bergabuk, beli Quran simpan untuk tangkal saja, tapi tak baca. Tangkalnya itu baca, amalkan. Hingga bila ada orang mati barulah. Kadang-kadang Pak Imam tu datang tanya, ada Quran? Dulu ada lah. Saya kata tahu, kami saya tahu. Macam mana ni orang Islam ni? Tak cari bongkar tu rumah baru dapat Quran tu. Apa dia buat dengan Quran ni? Inilah. Ya. Untung kita dapat nikmat Al-Quran, kita gunakan nikmat ni. Ya. InsyaAllah Tuhan beri kita kesihatan zahir dan batin. Kuatkan iman kita, ya, dan mententeramkan hidup kita kerana kita berdamping dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menerusi firman Allah Ta'ala di atas, kita maklum bahawa Al-Quran itu telah diturunkan pada bulan Ramadan, kemudian diturunkan sekali lagi pada malam Lailatul Qadar sebagai tanda khususiyah. Ini di sini dikatakan turun dua kali lah Al-Quran Lailatul Qadar dan Quran bulan Ramadan. Dia begini, Quran ini ada tiga peringkat turun. Dan diserangkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Tiga peringkat turun. Yang pertama sekali turunnya dari Allah ke Lauh Mahfuz. Sebab ini Quran kalamullah. Allah Ta'ala mahukan makhluk ini tahu apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dari mereka. Diturunkan Al-Quran itu tercatat di Lauh Mahfuz. Itu bagaimana cara serah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini turun yang pertama sekali. Kalau sebagai contoh untuk mendekatkan pahaman, ya, ini untuk mendekatkan pahaman saja kerana Allah Ta'ala lah, ini benda yang lain kan. Katalah saya ada idea yang mau saya berikan kepada saudara, saya catatkan di kertas ini, ambil. Tapi dari diri saya sendiri, ya, dari pikiran saya. Itu saya. Tapi kalau Allah tak boleh kata begitu, ya. Oleh sebab itu dikatakan Quran ini kalamullah. Kalamullah. Tak boleh kita bilang Tuhan jadikan Al-Quran. Bukan macam dia jadikan langit, bumi, bulan, matahari, dia kata kun fayakun. Itu jadi ciptaan. Ini Quran dari zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat pada zat Allah. Percakapan. Kita pun tak kata saya buat cakap. Saya bercakap. Cakap saya kasih kepada awak. Turun kepada awak. Idea
email saya, ke cakap saya atau itu turun dari Allah ke Lauh Mahfuz. Tak ada siapa yang tahu. Dan tak ada siapa yang dapat baca di Lauh Mahfuz melainkan malaikat. Itu yang diterangkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Bal huwa Qur'anun Majid fi Lauhin Mahfuz. Sebenarnya itulah Quran yang mulia, tercatat di Lauh Mahfuz. Itu turun yang kedua, turun yang pertama. Tak ada siapa yang membaca melainkan malaikat. Kemudian turun yang kedua. Itu yang dikatakan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Di satu kawasan yang disebutkan dalam sejarah itu dinamakan Baitul Izzah. Rumah kemuliaan yang disediakan oleh Allah Ta'ala yang didekatkan ke dunia ini diturunkan sekaligus. Yang tadi pun sekaligus, yang ini pun sekaligus. Semua sekali di Baitul Izzah. Itu yang dikatakan Lailatul Qadar. Tapi belum turun kepada Nabi Muhammad SAW. Itu bulan Ramadan juga itu. Kemudian turunnya dari Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad pada 17 Ramadan. 17 Ramadan. Malam 17 Ramadan. Tapi turunnya tidak sekaligus. Mula-mula itulah 5 ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kemudian turunlah sampai 23 tahun sampai ayat yang akhir turun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ini akhir ayat yang mutlak turun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Takutlah kamu akan satu hari kamu akan kembali kepada Allah. Kemudian kamu akan dibalas atas segala amalan kamu dan kamu tidak akan dianiayakan. Ya. Di dalam ayat yang akhir ini ada dua bahagian ya. Selalu kita dengar ayat yang akhir turun al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hari ini aku sempurnakan bagi kamu agama kamu, itu yang turun di Arafah. Ya. Itu turun ayat yang akhir bagi hukum hakam. Lepas itu tak ada lagi hukum sama dah turun. Penutupnya di Arafah, aku sempurnakan bagi kamu agama kamu. Tapi lepas itu turun ayat yang akhir lagi satu, takut kamu kepada Allah. Itu ayat wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah dan surat Al-Baqarah. Ya. Jadi itulah sejarahnya. Jadi turun Lailatul Qadar ini ialah turunnya ke langit dunia. Ada juga orang tanya, kenapa tidak 17 Ramadan itu Lailatul Qadar? Tidak. Dalam turunnya Quran Nabi Muhammad kita katakan kerana Nabi ada menerangkan bahawa Lailatul Qadar itu tidak diketahui malamnya. Tapi dia adalah 10 malam yang terakhir dari bulan Ramadan. Jadi 17 belum 10 malam terakhir. Ya, jadi malam 21, 23, 25, 27, 29. Itu Lailatul Qadar. Tapi kemungkinan juga 17 Lailatul Qadar. Kemungkinan juga. Tapi tidak fix 17, ya. Al-Imam Syafi'i mirip mengatakan Lailatul Qadar malam 21. Itu pendapat Imam Syafi'i. Pendapat Sayyidina Abdullah bin Abbas malam 27. Tapi orang-orang yang lain juga ada, ya. Ini Lailatul Qadar sengaja disembunyikan supaya kita penuhi Ramadan itu dengan amal ibadah siang dan malam sebulan. Ini sebulan berjalan sesuatu yang tidak lama, sekejap, rugilah ya kalau kita lepaskan peluang dalam bulan Ramadan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita tak tahu tanda Tuhan sediakan bagi kita Lailatul Qadar ini untuk kita, tapi kita lari. Oleh sebab itu katanya bila awal Ramadan itu akan datang juga hadisnya. Ada malaikat yang menyeru, "Hei kamu, siapa yang mau kebaikan sekarang datanglah mulai.
Siapa yang mau kejahatan, tunggu dulu, jangan. Ini masa peluang untuk kamu dapat kebaikan ni. Ada juga dalam cerita-cerita orang yang sepanjang hayatnya itu banyak buat maksiat dosa, tapi bila bulan Ramadan dia bersedia untuk menghadap kepada Allah, minta ampun, diampuni Allah dosa. Malam kurniaan, rebutlah, carilah, penat lelahlah kurnia Allah. Itu semua kena percaya pada pahala, ya. Kalau tak percaya pada pahala, kalau macam kata, kalau orang ada bagi duit dalam Ramadan, buka semua orang rumput zakat ke khairat ke apa ke, baca tak ada, semua tak ada. Padahal itu semua dunia sikit aja. Yang ini Tuhan kasih pahala, akhirat itu besar, ya. Bermula turun Al-Quran dari Lauh Mahfuz Baitul Izzah di langit dunia. Itu dia. Al-Quran mulai turunkan sekaligus dari Lauh Mahfuz Baitul Izzah, dan sudah itu diturunkan pula oleh Jibril AS ke atas Rasulullah SAW dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala satu persatu dalam masa 23 tahun. Itulah masa turunnya wahyu ke atas Rasulullah. Baginda menerima wahyu dari Allah Taala ketika berumur 40 tahun dan telah wafat ketika berumur 63 tahun. Demikian menurut kata ulama hakikin dan para salaf dan khalaf, yang memang hujahnya ada daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yang mana Sayyidina Abdullah bin Abbas tidak akan bercakap sesuatu berkenaan dengan perkara yang gaib melainkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Mengenai kelebihan bulan Ramadan, Rasulullah SAW bersabda, Ramadan ila Ramadan wal Jum'atu ila Jum'ati was salatu ila salati mukaffiratun lima bainahunna idza ijtanibatil kaba'ir. Artinya bulan Ramadan ke bulan Ramadan, hari Jumaat ke hari Jumaat, dan satu sembahyang ke sembahyang lain menjadi penembus dosa di antara keduanya selama dijauhi segala dosa besar. Selagi kita tak buat dosa besar, dosa kecil kita terampun. Dosa seminggu terampun dengan Jumaat, ya. Dosa hari-hari terampun dengan sembahyang 5 waktu. Dosa setahun terampun dengan Ramadan, dan dosa seumur hidup terampun dengan haji. Allah Ta'ala menyediakan keampunan bagi kita. Haji istimewa, dosa kecil dan dosa besar, ampun dengan haji. Cuma yang ada pertelingkahan antara ulama, dosa dengan manusia, dengan makhluk, belum selesai lagi, terserah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh sebab itu, kita jaga diri kita daripada dosa dengan makhluk, sesama makhluk, jangan buat apa-apa. Dan antara kita dengan Allah, jalan pengampunan itu banyak sekali, ya, Allah Ta'ala sediakan, ya. Bersabda Rasulullah SAW mengenai bulan Ramadan, wa syahrus sabr wa sabru thawabuhul jannah. Artinya bulan Ramadan itu ialah bulan kesabaran, dan ganjaran kesabaran ialah masuk syurga. Kerana dalam Ramadan kita berlatih sabar tahan nafsu kita. Jadi kalau kita sabar dalam hidup ni, insya-Allah selamat kita. Sabdanya lagi, awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu 'itqun minan nar. Artinya, mulanya bulan Ramadan rahmat, dan tengahnya pengampunan, dan akhirnya merdeka dari api neraka. Maksud di sini, permulaan Ramadan itu rahmat. Rahmat maknanya Allah Ta'ala memberi pertolongan kepada orang yang tidak berpuasa. Kerana memang mula-mula hari puasa tu betul-betul punya cabaran, taknya first day. Wah, itu betul-betul pagi-pagi tak ada bagi makan ni, tak ada makan ni. Tengah hari tahu tak? Nanti dia kurang sampai dah season, kita kata, ya. 10 yang pertama. Kalau berjaya tu dapat rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. 10 hari yang kedua awak masuk pada 11, itu keampunan Allah disediakan bagi awak. Lalu 20 masuk malam 21, Allah Ta'ala sediakan kemerdekaan dari api neraka. Kata
katanya tiap-tiap malam Allah Ta'ala menyenaraikan atau memilih 600.000 jiwa daripada umat manusia yang beriman selamat dari api neraka. Kalau punya nama dah termaktub, insyaAllah jagalah, mudah-mudahan terus jangan buat apa-apa kena cancel ke apa ke, insyaAllah tak ada lah ya. Dah Allah Ta'ala mengetahui. Allahumma atiq riqabana wa riqab abaina minan nar. Itu kita baca dalam doa tarawih kita, ya Allah, selamatkanlah tengkuk kami dan tengkuk ibu bapa kami dari api neraka. Jangan sampai kami terhumban dalam api neraka. Sesungguhnya Allah Ta'ala kerap memerhatikan kaum muslimin pada malam pertama dari bulan Ramadan. Siapa yang mendapat perhatian Allah Ta'ala, saya tidak seksa. Allah melihat kepada mukmin. Bila Allah Ta'ala dah lihat, selamatlah insyaAllah. Lihat secara khusus ni. Allah Ta'ala yang melihat, mengetahui semua satu-satu, tapi ini lihat secara khusus. Sebab itu satu bahaya besar di akhirat kalau Allah Ta'ala tak mau lihat kita, itu azab, tak mau pandang kita. Ya Allah, umbur ilaina, tengoklah kami ya Allah, perhatikanlah kami. Ada baca selalu setengah-setengah baca lepas tarawih. Ya Tawwab, tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya Tuhan yang Maha menerima taubat, berilah taubat atas kami dan kasihanilah kami dan lihatlah kami, wanzur ilaina. Berkata Jibril alaihissalam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man adraka Ramadan lam yughfar lahu wa ba'dahu Allah, qul amin." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin. Artinya siapa yang menemui bulan Ramadan sedang ia tiada diampuni Allah Ta'ala, nescaya ia akan dijauhi Allah dari rahmatnya, katakan amin. Maka Rasulullah pun kata amin. Alhamdulillah. Ini Tuhan tapi peluang, kita tak hendak. Kata Jibril, dia tak dapat apa-apa. Ya Allah, dapat ampunan. Kau bilang amin. Amin. Habis. Alhamdulillah. Sebabnya begitu ialah pada bulan Ramadan lebih mudah diputuskan sebab mendapat pengampunan dari bulan-bulan yang lain. Dan tahun itu tiada seorang yang diharamkan memperoleh keampunan pada bulan itu. Ya. Jangan ada aku ni dapat ke tak dapat ni ampun ni. Jangan cakap begitu. InsyaAllah semua yang ikut jalan Ramadan ini, ikut cara Ramadan, ikut puasa, insyaAllah dan Allah Ta'ala maha kaya, maha luas nikmatnya. Tak ada kurang punya. Ya. Awak curut macam mana pun dapat. Kalau bagi duit dalam dunia cukup-cukup menghabiskan, dah habis duit balik rumah. Tak ada lagi. Ini semua boleh dapat komplit. Allah Ta'ala maha kaya. Jangan ada yang kata aku ni dapat ke tak dapat. Aku harapkan dapat. Penuh harapan. Ya. Lantaran itu tiada seorang yang diharamkan memperoleh ampunan permohonan itu melainkan ia terlalu banyak memalingkan diri dari Allah Ta'ala. Kalau dia tak datang minta, kalau dia tak usaha nak cari ini, tak dapatlah kebahagiaan. Datang minta, apa nak minta? Nak buat amal, itulah cara minta. Datang masjid, datang ibadah, jaga diri, nanti dapat bahagia. Kalau orang lari, itu sebab malaikat Jibril kata pada malam pertama itu kan malaikat Jibril disuruh menyeru, siapa yang hendak kebaikan sekarang datang. Tapi kalau tak mau datang, terserah. Jadi kalau dia tak dapat tu kan, melainkan dia terlalu banyak memalingkan diri dari Allah Ta'ala dan sangat berat penentangannya. Maka sebab itulah ia telah dijauhkan dari dan diusir dari pintu Allah. Kami mohon perlindungan dan keselamatan dari kemurkaan Allah Ta'ala dan siksaannya serta segala bencana.
Ada sebuah riwayat menyebut bahawa semua pintu langit dan pintu surga dibuka pada setiap bulan Ramadan. Manakala pintu-pintu neraka pula ditutup. Semua iblis dan syaitan dirantai, kemudian diseret untuk dilontarkan ke dalam laut. Supaya mereka tidak boleh mengacau kaum muslimin dan merosakkan puasa dan bangun malam mereka. Pada setiap malamnya pula ada suatu suara menyeru, siapa yang mau kebaikan, mari. Siapa yang mau kejahatan, berambuslah. Jadi syaitan itu Allah Ta'ala beri pertolongan dalam Ramadan. Kita disuruh mengawal nafsu dengan puasa, dan syaitan yang menggoda itu dirantai. Bisa dapat menggoda, dinyahkan. Ya. Ada orang persoalkan, kalau syaitan dirantai, kenapa banyaknya orang maksiat dalam bulan Ramadan? Yang Islam yang tak puasa, duduk ada kopi ulang siang-siang hari, makan, minum, ni mana? Syaitan dia tak tergantai lah ni. Dia begini. Yang menggoda kita ini syaitan dan nafsu. Ini dua musuh kita. Kata ulama, semua syaitan dirantai. Ini dengan nas hadis Nabi Muhammad. Habis orang yang buat maksiat ni nafsu dia. Kita kawal nafsu. Artinya dia tak mau berjuang. Dah tinggal satu musuh pun tak nak berjuang. Satu musuh dah ditahan, tinggal satu musuh, lawan lah, tak mau lawan. Janganlah. Itu dia. Dan yang ada juga yang mengatakan syaitan yang dirantai ini ialah syaitan bagi orang-orang yang beribadah. Yang tak beribadah punya terlepas juga. Terlepaskan. Macam-macam lah pendapat. Sebab dari segi zahir semua syaitan terantai, dan syaitan orang kafir lah tentu tak terantai lah sebab dia Allah. Sebab ini syaitan mana ni? Syaitan yang kerjanya menggoda manusia. Kerana syaitan ni ada dia punya kerja masing-masing, ya, dibagi oleh iblis. Kerja menggoda manusia ni satu grup. Kadang-kadang di antara grup tu ada yang menggoda orang yang ibadah ni, ada special group pula goda orang yang ibadah. Kalau agak-agak ni grup tak berjaya, iblis tu sendiri datang dia goda. Dia sudah pengalaman. Kerana dia relax saja, anak cucunya kecil kerja. Jadi kalau ada yang maksiat, maknanya syaitannya tidak terrantai. Yang ibadah syaitannya terrantai. Itulah pertolongan Allah Ta'ala, itulah rahmat Allah Ta'ala. Begitulah pendapat ulama tentang syaitan terrantai. Tapi hadis menerangkan syaitan dirantai. Itu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Ya. Riwayat yang lain pula mengatakan siapa yang mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dengan suatu sembahyang fardu Ramadan sama diimbangi dengan 70 sembahyang pada lain-lain bulan. Siapa yang mendekatkan diri dengan suatu sunat sama diimbangi dengan suatu sembahyang fardu pada lainnya. Jelasnya dalam Ramadan kita punya amalan digandakan. Yang fardu sama dengan 70 fardu. Jadi kalau dalam Ramadan kita sembahyang zuhur misalnya, macam kita sembahyang 70 zuhur. Asar 70 asar. Kalau kita buat sunat dalam Ramadan, pahalanya macam fardu. Great naik. Jelasnya bahawa sembahyang sunat dalam Ramadan dikira sama tingkatnya dengan sembahyang fardu pada lain-lain bulan dari segi pahalanya. Sedang sembahyang fardu pula dilipat gandakan pahalanya ke atas fardu-fardu biasa, ditunaikan yang ditunaikan pada selain bulan Ramadan sampai 70 kali ganda. Bersabda Rasulullah SAW, "Shama Ramadan wa qamahu imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Artinya, siapa berpuasa Ramadan dan berjaga malamnya dengan penuh kepercayaan dan ketulusan ikhlasan, nescaya diampunkan segala dosanya yang telah lalu. Tertib puasa. Jadi saya fikir kita berhenti di sini lah ya. Kerana saya ini nampaknya ada soalan banyak ditanyakan kepada saya nak jawablah soalan ya. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat menyelesaikannya.
Yang pertama sekali ini ada permintaan supaya kita mendoakan ya mereka yang uzur dan sakit, terutama yang berbahagia Ustaz Haji Ahmad Haji Ahmad yang sedang sakit juga, dan yang saya dapat tahu juga Ustaz Amir bin Haji Muhammad Rais ya. Ini semua ustaz yang sudah lanjut usia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia mereka dan beri kesehatan kepada mereka untuk niat ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yang kedua ada permintaan untuk membacakan Fatihah kepada almarhum Haji Husin bin Osman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir bis-solihati a'malana wa ajalana ya Allah ya Karim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Soalan pemberian zakat harta mustikah diberikan kepada kesemua 8 asnaf? Ya. Kalau semuanya ada dan semuanya datang menuntut, diberi kepada semuanya masing-masing dengan bahagiannya. Tapi kalau tak ada semuanya, siapa yang datang menuntut itu diberikan. Ya. Mengikut kaedah hukum, sekurang-kurangnya tiap-tiap asnaf itu diberi 3 orang. Yang dipilih dari tiap asnaf itu tiga orang. Ya. Dan ada khilaf untuk ulama kalau kita memberikan zakat kita itu kepada seorang saja. Kalau beri pada seorang saja, ada yang mengatakan boleh, harus gugur dengan syarat yang kita nak berikan itu sikit. Kalau kita nak bagikan pada 8 asnaf pun tak seberapa sampainya, dan diorang pun tak datang menuntut. Orang ini berhajat, kasih pada dia. Ataupun banyak, tetapi orang yang berhajat ini perlu sangat kepada pertolongan yang sebanyak itu, kasih dia. Tapi itu qaul yang dhaif, dengan kalau sekiranya tidak ada yang menuntut daripada 8 asnaf ya. Kalau ada kita berikan. Yang kedua, bolehkah diberikan kepada ahli keluarga seperti adik atau kakak? Ya, ini yang utama sekali. Sebab kita kalau nak membuat kebajikan, maka orang yang hampir kepada kita itu kita buat kebajikan. Saudara mara kita yang miskin, lebih utama kita berikan zakat kita kepada mereka dengan syarat kita tidak tanggung mereka. Kalau kita tanggung mereka sendiri dan tanggungan kita itu sudah cukup, kita tak boleh beri zakat lagi. Kalau kita tak tanggung mereka, kita boleh zakat kepada mereka. Ya, ini juga satu daripada perkara yang afdal. Soalan, adakah sama menurut hukum Islam hukuman terhadap orang yang berzina dan orang yang melakukan perogolan? Jawabnya sama. Rogol itu maknanya zina lah. Tapi kalau rogol tak sampai kepada had zina, tidak ada diberi hukum zina. Zina ini maknanya bersatu, ya, dan disaksikan dengan 4 orang saksi yang adil. Jadi maknanya kalau satu orang tu berzina sampai dapat dilihat oleh 4 orang saksi, maka sudah wajarlah dia dihukum. Tak malu lah ini orang ini. Ya tak? 4 orang bersedang-sedang tengok dia. Ini pun tengok bukan cara pergi cari tau. Kebetulan nampak dia. Satu orang nampak, ini berzina. Cari 3 orang lagi. Kalau tak macam cakap. Kalau kau cakap kau kena pula sebab. Satu orang tak boleh cakap. Si diam. Kalau cerita pada orang lain pula, kau kira mengumpat. Cari lagi 3 orang kalau nak saksi. Tak ada, sudah jangan berjalan di jalan. Nak cari 3 orang lagi,
Nak saksi? Tak. Dia ada lagi ke tidak? Kan tak tahu. Ya. Apa orang saksi? Jadi hukum rogol sama hukum zina itu sama. Ya. Tapi kita tak boleh hukum zina kalau orang itu hanya berdua-duaan saja. Atau kita serbu hotel, kita dapat dia berdua, tapi kita ada buat apa-apa. Tak boleh hukum zina. Hukum lain lah, khalwat apa semua. Kalau kita tahu mereka ini bukan suami isteri. Tapi kalau ditanya kepada mereka, siapa kamu? Si isteri mengaku saya isteri dia. Si suami berkata saya suami dia. Tak boleh hukum. Surat mana? Surat perkara kedua. Pokoknya mereka dah mengaku. Bohong tak bohong itu mereka bebas. Tapi kalau ditanya isteri, perempuan, kau isteri? Dia bilang bukan. Itu dia kena, dia satu kena, kedua kena. Dia dah mengaku isteri. Tak ada apa. Ini lepas hukum apa? Hukum dunia. Hukum akhirat Allah Maha mengetahui. Kau tak boleh bohong dengan Tuhan. Sebab dalam dunia ini dikatakan hukum-hukum Allah itu seberapa boleh perkara-perkara yang keji itu ditutupi. Pendedahannya di sana. Tapi kalau dia dah terang-terang dihukumlah. Ya. Apakah hukuman untuk orang yang melakukan pergaulan sedangkan wanita yang dizalimi sanggup memaafkannya dengan syarat dia mau menjalani hukum hudud? Ya, walaupun dia dimaafkan, tapi ini hukum Allah ni. Manusia tak boleh memaafkan dalam hukum Allah. Dia merogol perempuan itu. Perempuan itu maafkanlah dia dirogol. Tapi zinanya itu hukum Allah Subhanahu Wa Taala, dia mesti berdosa. Ya. Kalau begitu, suka sama suka tak ada dosa lah. Mesti dosa, mesti hukum. Ya, walaupun suka sama suka. Apa hukumnya seorang ayah menikahkan anak yang anaknya tanpa berdaftar di pejabat kaji? Hukum akhirat tak ada apa-apa. Hukum dunia ada. Melanggar hukum pentadbiran Islam Singapura. Ya. Dan adakah dia berdosa dengan melakukan ini? Iya. Kalau sekiranya dia boleh menyebabkan diri dia itu dihukum, dia berdosa. Kau menyusahkan diri kau sendiri. Tapi dari segi pernikahan itu sah. Kalau dengan ada wali, ada dua saksi, sah. Itu sah dari segi hukum akhirat. Ya. Adakah pernikahan itu sah di sisi hukum? Jawabnya sah. Dan bagaimanakah di sisi undang-undang? Jadi undang-undang tak salah. Dan ni perempuan ni kalau dia nikah begini, dia tak ada hak nak menuntut apa-apa lah kalau dari segi undang-undang. Ya. Kalau mati salah satu misalnya waris semua waris ini, susahlah. Tak boleh lah. Ya. Saya ingin bertanya, tolong Ustaz tunjukkan cara bertayamum yang betul dengan tanah yang khas atau debu di tembok, ya, hingga ke lengan atau ke siku. Kalau tangan disimin, haruskah tayamum dengan tanah atau mengusap dengan air pada tangannya? Dia begini, tayamum dengan debu tanah bukan khas, mana-mana debu tanah pun boleh, hingga debu tanah tembok pun boleh. Tapi tembok tanah, ini ada orang baca kitab, dia bilang tembok pun boleh. Ini kitab-kitab Arab, negeri Arab, rumah negeri Arab semua dari temboknya dari tanah. Tak ada mozaik, tak ada simen, tak ada marble, tak ada apa. Tembok berdebu keluar, itu dia tanah. Tapi kalau tembok kita yang bersimen, tak boleh lah, tak ada debu. Itu mesti dipahamkan dulu. Ya, debu tanah. Tak ada tanah khas. Walaupun ada jual tanah tayamum, ada jual, pergi kat kedai rempah sana bila nak tanah tayamum. Ada orang India. Saya tak tahu sekarang, dulu memang ada. Ya, tanah tayamum. Tak mesti tanah khas. Apa tanah pun boleh, asal kering berdebu. Kalau kita dapat setongkol tanah keras, tumbuk, tok kasih debu, buat tayamum.
lengan atau ke siku. Mengikut yang muktamad hingga ke siku. Itu mazhab kita. Kecuali ada riwayat dari Imam Bukhari katanya sampai ke lengan saja. Ya. Jadi sapu muka, ya, sapu muka dan sapu tangan. Tepuk sekali sapu muka, tepuk sekali sapu tangan. Itu satu riwayat Imam Bukhari. Tapi yang muktamad dalam mazhab kita sampai siku. Ya, ada. Jangan kumuh-kumuh, jangan apa. Kalau tangan disimin, haruskah yang punya tanah dengan tanah atau mengusap dengan air pada tangan itu? Dua-dua kena. Kalau tangan kita bersimin atau anggota kita bersimin, kita usap atas itu dengan air. Ya, sapu dengan air. Kemudian tayamum. Tapi kalau tayamum di tangan nih pun kurang sekarang, karena tangan berbalut. Jadi tinggal satu tangan saja. Jadi katanya oleh sebab tayamumnya pun kurang, orang yang bertayamum cara begini pasti kena qada sembahyang dia. Jadi orang yang bertayamum ini kalau sudah tayamum dengan sempurna, kena qada atau tidak? Sembahyang itu. Ya. Kalau tak nak kena qada, tengok syarat. Syarat tayamum yang kita tak kena qada lagi, yang pertama, ini bukan tayamum, syarat menyapu anggota yang berbalut. Tayamum lain, anggota yang berbalut ni tadi, ya. Katalah bersimin, pakai simin, kena qada atau tidak? Pertama sekali nak tengok masa awak letak simin, awak ada wudu ke tidak. Itu syarat pertama. Kalau basah membalut simin itu sudah berwudu dulu. Itu satu syarat dah ada. Yang kedua, bukan di anggota tayamum, bukan muka, bukan tangan, katalah kaki, ya, atau kepala atau apa. Yang ketiga, ikatannya itu tidak melebihi dari yang diperlukan. Dia punya balut tu tidak melebihi daripada yang diperlukan. Jadi kalau tidak melebihi dari yang diperlukan, bukan anggota tayamum, dan masa meletakkannya itu dalam keadaan sudah suci. Tapi lepas itu Abdul Hadas tak kisahlah kan, mula-mula tu. Ini orang tak kena qada sembahyangnya. Tapi kalau dia punya anggota yang berbalut itu di anggota tayamum, muka atau tangan, kena qada. Atau masa dia meletakkan tu dia tak suci. Ini yang banyak orang aksiden apabila nak pergi ambil sembahyang, kebanyakannya tak ada suci lah. Ya. Dan banyak pula yang balutnya lebih besar daripada yang diperlukan. Lukanya sikit dekat kepala dia, balut satu kepala. Tapi kalau perlu apa nak buat? Sebab kepala ni bulat, dia nak jalan mesti semua. Itu tak apa. Asal perlu, jangan lebih. Itu syarat ini apa? Itu dinamakan dalam fikih masalah jabirah. Ya, masalah anggota yang bersimin. Saya beritahu seorang teman, iaitu wajib qada jika ia meninggalkan sembahyang walau satu waktu, sekalipun. Adakah di dalam Quran mengatakan wajib qada? Quran menyuruh kita buat sembahyang di waktunya. Inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sembahyang diwajibkan atas mukmin mengikut waktu yang telah ditetapkan. Satu. Hafidhu 'ala salawati was salatul wusta. Pelihara salat-salat kamu dan salat pertengahan. Tidak ada dalam Quran bayangan yang boleh mengqada sembahyang. Mesti tunaikan pada waktunya. Oleh sebab itu salah kalau kita kata sembahyang boleh qada. Siapa bilang? Tak boleh qada. Mesti tunai. Tapi kalau sudah tertinggal, wajib qada atau tidak, itu soalan kedua. Sebab ada orang menjadikan kata sembahyang wajib qada. Ada orang nak itu lain mazhab. Mazhab kita boleh qada. Itu salah cakap.
Masa kita pun tak boleh qada kalau tak ada sebab, dah tertinggal lah. Qada kalau kau bilang boleh qada, ini kita nak pergi sini nak sembahyang, tak apa nanti qada lah. Dosa itu. Dosa, tak boleh qada. Jadi kalau sudah tertinggal, mazhab kita wajib qada. Mazhab Syafi'i. Ya. Dalilnya ada riwayat Nabi mengqada sembahyang yang tertinggal. Dan ada pula yang mengatakan yang ada dalil hanya kalau terlupa dan tertidur. Itu qada. Kalau sengaja tak boleh. Sengaja tak sembahyang. Bukan tidur, bukan lupa. Lepas itu nak qada, tidak boleh. Ada mereka. Jadi kita kata boleh qada. Kalau dah terlupa, mesti qada. Kalau dah terlupa dan tertinggal, ya. Kalau dah tertinggal, walaupun ingat. Sebab itu dinamakan kias, ya. Kalau terlupa dan tertidur kena qada, ini kan pula orang yang tinggal dengan sengaja. Cuma bezanya yang sengaja ini berdosa, yang lupa dan tidur tak berdosa. Betul-betul awak terlupa, selalu sembahyang awal waktu, tapi akhir tu macam mana tak sembahyang awal waktu. Kemudian lepas itu awak terlupa, habis kita sembahyang, dah asar tu ingat, aku zuhur belum sembahyang, lupa, tak berdosa, qada. Atau tertidur. Tapi tidurnya ada juga perbincangan. Hari-hari bangun tak kena subuh, ya. Bangun pukul 8, ini tak ada muhafazah, tak ada menjaga waktu. Janganlah hari-hari. Kalau sekali-sekali pasal sakit, pasal apa, atau malam pergi tengok televisyen sampai pukul 2, pukul 3, lepas tu tidur subuh tak bangun. Ini bukan uzur ni. Siapa suruh kau duduk pukul 3, pukul 4? Ya. Ini orang yang tertidur tu kerana terlalu penat sekali-sekala, atau sakit atau apa, ini tertidur. Ataupun dia tidur sebelum zuhur, dia tidur, dia fikir dia boleh bangun zuhur, lepas itu selajak, bukan hari-hari. Jadi siapa yang habitnya kalau tidur terus selajak, tak boleh, mesti tunggu sembahyang dulu. Jadi itulah penjelasannya, ya. Dalam Quran tidak ada, tapi dalam hadis ada berkenaan dengan qada, ya. Adakah seorang yang ingin mengamalkan ratibul haddad perlu mendapat izin ijazah terlebih dahulu dari guru atau syekh yang membawa ratib itu? Yang sebenarnya ratib ini sudah diturunkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad kepada murid-muridnya, dan murid-muridnya menurunkan kepada murid-muridnya terus, dan boleh diamalkan dengan syarat kita mempelajari ini macam mana. Kita tahulah ini caranya begini, bukan sendiri-sendiri tak tahu terus, ya. Ada orang menerangkan ini ratib Al-Haddad ini begini, bacaannya ini, bacalah ratib Al-Haddad, ratib Al-Attas, ratib Al-Qur'an. Ya, sebab ini semuanya dari hadis Nabi Muhammad SAW, bacaan-bacaan itu, ya. Boleh atau tidak seorang membawa ratib Al-Haddad dan ratib Ba'lawi Al-Attas, itu yang Ba'lawi itu Al-Attas, Umar Al-Attas, dan banyak ratib-ratib lain, tapi yang masyhur ini dua, Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Al-Attas lebih dulu, ya. Atau lain-lain sebagai amalan dalam suatu masa, boleh, tak ada masalah apa-apa. Atau sebaik-baiknya dipilih satu ratib saja sebagai amalannya, yang mana lebih baik, afdal. Tak kira berapa ratib nak baca-baca, saya boleh baca. Tapi ingat, ya, kita dalam beramal ni, ingat ini dasar sistemnya. Kita mengutamakan yang afdal dari yang kurang afdal. Yang pertama sekali wajib, ini tak boleh, Ansur. Yang kedua sunat. Yang sunat ni nak dipilihlah, mana yang afdal, mana yang tak afdal. Sebab kadang-kadang masa kita ni tak cukup untuk semua. Pilih. Jangan buat perkara yang kurang afdal, atau tak ada warid, atau tak ada dalil, dengan meninggalkan yang dalil. Jadi saudara sekalian, yang pertama sekali, di sini ada disebutkan ini. Imam Ghazali telah menyusunkan amalan-amalan gitu. Ya, yang pertama fardu. Jaga ini, jangan cuai. Ini modal kita nih. Kalau ini habis, kita berniaga bin kerak. Habis.
Yang kedua nak buat yang sunat, yang muakkadah. Yang muakkadah, kalau sunat sembahyang itu yang mengiringi sembahyang fardu itu rawatib. Yang muakkadah dia semua ada 22. Kalau boleh buat semua 22, alhamdulillah. Kalau tidak, pilih yang muakkadah. Kalau baru nak buat, pilih yang afdal, itu sunat subuh. Itu semua mesti ada ilmu, mesti belajar. Kalau tak belajar, tak dapat ni. Yang afdal. Lepas rawatib, apa yang afdal amal? Zikir-zikir lepas sembahyang yang warid dari Nabi. Tasbih 33 kali. Ya. Takbir, Allahu Akbar, subhanallah. Ini banyak orang tinggalkan ini. Ini afdal yang Nabi SAW buat ini selalu. Tasbih 33, takbir 33, tahmid 33. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ada riwayat lepas maghrib 10, lepas subuh 10. Jangan ubah tempat duduk. Ini semua kita jaga. Lepas itu, lepas zikir-zikir yang warid ni, lepas sembahyang, kerana dia berwaktu. Qiraatul Quran, baca Quran. Lepas itu, zikir-zikir yang lain. Bila nak beramal, pastikan zikir itu datangnya daripada Rasulullah SAW. Ada waridnya. Atau tidak zahir datang dari Rasulullah, tetapi diamalkan oleh ramai ulama yang mu'tabar. Lebih dari itu, apa yang kita nak buat, buatlah asal saja perkara itu perkara baik. Ya ratib itu, ratib ini dan sebagainya. Tapi jangan diutamakan sesuatu yang tidak utama, meninggalkan utama. Ini banyak seperti orang yang tak tahu meniaga. Barang yang untungnya banyak tak diperniagakan, berniaga barang tak untung. Ini menjaga akhirat ni, dijaga. Yang pertama sekali sunnah Rasulullah SAW. Apa yang Nabi buat itu kita jaga. Ya, jadi itulah. Jadi boleh buat, tapi dengan syarat kita tengok diri kita ni. Yang kita buat ni mana? Ada tak yang perkara yang mustahab, yang digalakkan kita buat, kita tak buat. Yang memang waridnya ada, kitab-kitabnya sebut. Banyak orang tinggalkan ini. Kagak mau tabarnya. Kemudian dia berebut-rebutlah nak sembahyang malam. Dan malam memang sunat. Ya boleh waktu itu satu daripada amalan Nabi SAW. Tapi jamaah jangan ditinggalkan. Jamaah zuhur, jamaah subuh, jamaah isyak, ini jamaah yang afdal. Sekiranya hanya satu ratib saja, bagaimana? Boleh, tak ada masalah ni. Sebab ini semua bukan perkara yang wajib. Ya, satu ratib saja. Yang mana pula diutamakan? Ya, ini semua terpulang pada awak nak mengamalkan, terpulang kepada apa kita kata ya, kelebihan-kelebihan yang ada. Misalnya yang masyhur dulu pada kita ni ratib al-haddad lah, ini yang masyhur ya. Kemudian datang ratib al-atas. Tapi semua ratib. Dan ada bacaannya yang sama. Yang ada pada ratib al-atas, ada pada ratib al-haddad. Jadi itu keterangan. Jadi kita kena tanya diri kita, yang perlu sudah buat belum? Itu dia. Sebab kita punya masa terhad ya. Dan menuntut ilmu satu daripada perkara. Menuntut ilmu, ada masa menuntut ilmu. Dan menuntut ilmu lebih afdal daripada sembahyang 70 rakaat. Satu masalah awak dapat lebih afdal daripada sembahyang 70 rakaat sunat. Satu masalah. Ini ibadah ni menuntut ilmu. Sebab kalau kita beramal tak ada ilmu, habis kita. Adik lelaki bongsu saya telah membeli flat HDB. Sebelum dia meninggal dunia, dia telah meninggalkan wasiat secara lisan supaya menjual rumah flatnya itu dan membahagikan uang hasil penjualannya. Dia tak payah wasiat pun, ini orang si buat. Ya, kalau dah mati orang mesti jual, mesti bagi. Ya? Tak payah wasiat. Tapi dia boleh wasiat nak bagi macam mana, ya. Kalau waris tak payah wasiat. Tak boleh wasiat. Dah memang waris berhak. Ya? Tapi kalau dia bilang sepertiganya saya mau sedekah, itu tulis. Itu wasiat. Lisan pun boleh.
Dengan tak ada tulis pun boleh, tapi dengan syarat ada orang mendengarnya, orang tahu, dan waris yang lain itu yang tak mendengar percaya. Tapi kalau waris yang lain tak percaya kerana nampaknya wasiat ini ada merit nak memberikan pada orang ini ke atau ada muslihat apa, itu mereka boleh tolak. Tapi kalau ada tulis, ada saksi, itu tak boleh tolak lagi lah. Tapi itulah, saksi itu jangan ada yang dituhmah katanya. Saksi itu jangan ada yang dituhmah. Tuhmah itu maknanya ada muslihat dia, ada personal interest dekat situ. Dia tak boleh jadi saksi lah kalau perkara itu ada berkenaan dengan diri dia. Ya. Saya ingin tahu, adakah boleh dibahagikan wang hasil jualan pelet itu secara rata atau mestikah secara faraid? Jawabnya mesti secara faraid. Tidak boleh sama rata, melainkan kalau waris yang ada setuju sama rata. Kalau ada yang tak setuju, dia ikut hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Saya ingin bertanya, adakah saya berdosa jika menegur ibu saya yang selalu mengumpat tentang diri si fulan dan si fulan? Tak berdosa menegurnya, tapi dengan cara yang ada hikmah lah, ya. Pasal dia nak menegur ibu, jangan disentang begitu saja. Pandai-pandailah kita. Sebaik-baiknya dia sedang mengumpat tu, tak ada orang dengar, kita yang dengar tu orang, kita bangunlah, kita cari jalan lah. Saya ada ini, ada itu, jangan dengar. Kalau kita dah tak ada, kita bercakap lah kan. Ini kita ada itu, dia bercakap lah. Jadi ini perkara memang biasa lah. Bila saya menegurnya, dia akan menjadi marah dan mengatakan bahawa saya hendak menunjuk alim, nak menunjuk alim, dan saya hanya mengatakan akan dosa mengumpat. Itu tak boleh. Dia tuduh nak tunjuk alim macam apa tak? Ini wajib ni, bukan? Tapi itulah caranya, begitulah, ya. Kalau kita tahu ni mak ni sedang duduk, aku duduk sebelah dia kan, dia mengumpat, lagi baik jangan duduk. Saya jalan, ya. Soalan, apakah seorang wanita yang dalam haid boleh belajar mengaji secara talqin? Ada yang kata tak boleh kerana ada dalil Quran, ada yang juga kata boleh atas alasan untuk belajar. Dia begini, belajar Quran kalau bagi orang dewasa yang sudah dalam hukum haid dan sebagainya, dia tak boleh belajar secara membaca dengan talqin. Jadi dia baca dalam hati atau mendengar bacaan sajalah, itu sementara haid, ya. Tak boleh, itu yang muktamad. Tapi ada yang mengatakan boleh kerana belajar. Tapi kalau kanak-kanak, dia tak ada semayang pun, dia pegang Quran, dia belajar, tak apa. Tapi orang dewasa kena jaga. Jadi ini berhati-hatilah, ya. Masa haid itu pun tak lama. Jadi masa haid itu bacalah dalam hati atau mengingat. Masa suci baru belajar dengan sempurna, ya. Sekiranya tak boleh, apa pula hukumnya jika kita belajar dengan ustazah yang mengajar sedang beliau dalam haid? Ustazah ada ringan sikit hukumnya, kerana biasanya ustazah tidak membaca, dia menegur. Jadi dia boleh menegur, murid-muridnya baca, dia tegur. Kalau tegur itu bukan membaca ayat keseluruhan, itu boleh. Misalnya muridnya baca wadduha, tapi ha-nya tidak betul. Dia betulkan, itu bukan ha, ya. Ha, duha, dia tak baca ayat keseluruhannya. Betul kan? Kalau macam itu tak ada masalah bagi guru. Tapi dia mentalkinkan murid ikut, itu tak boleh. Sama ada murid itu uzur atau dia uzur, ya. Wallahu a'lam. Ini lecture ini sini. Apa ni? Minta tolong bacakan, ya, doa, ya, supaya sembuh untuk saudara kita Haji Harun Abdul Ghani, ya. MP kita, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri dia sihat wal afiat. Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim.
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وخرابات لنا في ديننا مع الكفر إذا ذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما واغفر كل حلالا دائما وخلا أتقيا علماء نحظى بالخير وكل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون واخر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسول المنون، واغفر السور انت اكرم من صدر وصلاه الله توصل المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب النصر والحمد لله رب العالمين. تقبل الله